Ketika ini, Diah Sahlan juga sudah bersedia untuk membawakan kepada kita perkembangan menarik dari Sabah. Jadi silakan Diah di sana. Baik, terima kasih Nur Leila di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan Sabah akan terus memastikan kekayaan hasil bumi negeri ini dinikmati rakyat. Ini termasuk memberikan tanah kepada rakyat yang berhak, terutama bagi mereka yang sudah lama memohon. Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal bagaimanapun mengingatkan penerima geran tanah peneroka Lembaga Kemajuan Tanah Negeri Sabah SLDB dan geran tanah adat agar tidak menjual tanah berkenaan kepada orang lain, sebaliknya mengusahakan tanah dengan tanaman mendapat permintaan tinggi seperti durian, pamelo dan sayur-sayuran tempatan. Kita juga berharap agar tanah-tanah ini dapat dibangunkan oleh pemiliknya untuk kebaikan, bukan untuk dijual. Dan kita galakkan, dan saya telah minta supaya Kementerian Pertanian adunkan program seumpama ini dengan memastikan bahawa ada beberapa produk yang kita boleh tawarkan kepada pemilik tanah untuk mereka tanam. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas majlis penyerahan geran tanah peneroka SLDB dan geran individu di Dewan Masyarakat Sempurna. Sementara itu, para penerima yang ditemui menzahirkan penghargaan atas keprihatinan kerajaan negeri yang memenuhi permohonan mereka sejak puluhan tahun lalu. Terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Sri Syafi Abdal. Daripada Datuk Sapi di tangannya sendiri saya terima. Ini wakil daripada ayahanda saya Pandai bin Nana. Setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Sri Haji Muhammad Sapi Haji Abdal selaku Ketua Menteri Sabah baru hari ini satu kenyataan yang saya terima geran ini. Terima kasih kepada kerajaan sekarang ni, kami bersyukur mendapat geran tanah yang sekian lama kami tak dapat ni baru hari ini. Dalam majlis ini, seramai 97 individu menerima geran tanah peneroka SLDB dan 437 orang menerima geran individu. Usaha akan dilakukan untuk mempercepat pembinaan balai bomba di kawasan pedalaman. Ini termasuk dalam daerah Tongod yang menyaksikan seorang warga emas maut dalam kebakaran yang memusnahkan 32 buah rumah, 2 buah kenderaan dan sebuah tadika Selasa lalu. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Haji Jaujan Sambakong, beliau akan mengemukakan permohonan pembinaan balai bomba berkenaan kepada pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM untuk perhatian dan keutamaan. Saya akan bawa perkara ini ke perhatian pengarah Jabatan Bomba dan juga supaya dia dipercepatkan. Saya tidak boleh nak cakap di Pinang atau di Tongod. Pihak yang berwajib, Jabatan Bomba dan Penyelamat akan buat kajian di mana tempat yang sesuai. Pertamanya ialah tempat yang sangat strategik bagi mereka. Beliau ditemui pemberita RTM selepas melawat penduduk terjejas kebakaran di Kampung Batum Penanga Tongod. Sementara menunggu pembinaan balai bomba, Dato' Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah berkata, penduduk pedalaman perlu dilatih sebagai bomba sukarela dan dibekalkan alat pemadam api. Langkah itu untuk membolehkan tindakan awal diambil sekiranya berlaku kebakaran. Dalam lawatan ini, 34 ketua keluarga terjejas kebakaran pada 30 Julai lalu turut menerima bantuan wang tunai dan barangan keperluan. Lebih banyak program seperti Feed Malaysia harus dilaksana secara lebih kerap di setiap peringkat. Ini kerana acara sukan seumpama mampu menyatukan rakyat tanpa mengira usia, kaum, agama dan latar belakang. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi Haji Abdal, Feed Malaysia bukan sahaja menggalakkan rakyat untuk bersukan tetapi juga memupuk perpaduan dalam kalangan peserta yang terdiri daripada masyarakat majmuk. Sukan adalah merupakan satu event yang tidak ada sempadan kaum dan agama, dan kita perlu perbanyakkan kegiatan seumpama ini untuk membolehkan kita bukan hanya berinteraksi dengan generasi muda, tapi yang penting, jauh penting daripada itu, nilai-nilai budaya. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Feed Malaysia di Sabah di Padang Bandaran Tawau.
Sementara itu, berdasarkan penyertaan lebih 20,000 masyarakat dalam program ini, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, Sabah boleh dijadikan contoh dalam menjayakan acara sukan yang menyatukan kaum dan agama. Sabah boleh dijadikan contoh kepada Malaysia secara keseluruhan. Saya setuju dengan apa yang Mak Berhormat Datuk Seri Syafiq Abdal tekankan, bahawa kalau kita lihat di sini, di luar sana, yang muda dan yang tua, berbilang bangsa dan agama, suku kaum, semua bersama disatupadukan kerana sukan. Ini menunjukkan bahawa pelibatan kita sebagai rakyat Malaysia untuk menyahut cabaran sebagai warga yang sehat terdiri daripada pelbagai kaum dan juga suku kaum etnik di Sabah. Saya jarang ikut sukan, jadi saya teruja lah mau bangun awal pagi, mau ikut sukan berlari. Mau lagi saya ikut. Sebab baik untuk kesihatan, baik untuk belia-belia. Saya cadangkan program sebegini harus diperbanyakkan lagi setiap tahun supaya ia dapat mengeratkan lagi sesi keluarga dan dapat mendekatkan dari pihak kementerian dengan rakyat. Sabah merupakan negeri keempat pelaksanaan program Fit Malaysia tahun ini selepas Selangor, Terengganu dan Pulau Pinang. Baik, sekian dahulu paparan berita dari Sabah untuk Nasional 5 petang ini. Kembali bersama Nor Lela Muhammad Nor di Angkasa Puri. Silakan, Nor Lela.